You are now approaching Taman Mita. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Taman Pertama. Next station, Taman Pertama. Anda akan tiba di Taman Pertama. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Taman Pertama. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Ion Maluri. Stesen pertukaran ke LRT Laluan Ampang. Next station, Ion Maluri. Interchange station with LRT Ampang line. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Ion Maluri.
This is an interchange station with LRT Ampang Line. Exit to the right door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Station berikutnya, Cochrane. Next station, Cochrane. Tiba di Cochrane. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Cochrane. Exit to the right door. Stesen berikutnya, Tun Razak Exchange, TRX. Next station, Tun Razak Exchange, TRX. Tiba di Tun Razak Exchange, TRX. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Tun Razak Exchange, TRX. Exit to the right door.
Stesen berikutnya, Pavilion Bukit Bintang. Stesen sambungan ke laluan KL Monorail. Next station, Pavilion Bukit Bintang. Connecting station to KL Monorail line. You are now approaching Pavilion Bukit Bintang. This is a connecting station to KL Monorail line. Exit to the left door. Sila teruskan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas, dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Stesen berikutnya, Merdeka. Stesen pertukaran ke LRT Laluan Ampang dan Sri Petaling. Next station, Merdeka. Interchange station with LRT Ampang and Sri Petaling lines. Merdeka. Ini adalah stesen pertukaran ke LRT Laluan Ampang dan Sri Petaling. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Merdeka. This is an interchange station with LRT Ampang and Sri Petaling lines. Exit to the right door.
Stesen berikutnya, Pasar Seni. Stesen pertukaran ke LRT laluan Kelana Jaya dan stesen sambungan ke laluan KTM. Next station, Pasar. Anda akan tiba di Pasar Seni. Ini adalah stesen pertukaran ke LRT laluan Kelana Jaya dan stesen sambungan ke laluan KTM. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pasar Seni. This is an interchange station with LRT Kelana Jaya line and connecting station to KTM line. Exit to the right door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Stesen berikutnya, Museum Negara. Stesen sambungan ke KL Sentral untuk LRT laluan Kelana Jaya, KTM, ERL dan KL Monorail. Next station, Museum Negara. Connecting station to KL Sentral for LRT Kelana Jaya line, KTM, ERL and KL Monorail line. Anda akan tiba di Museum Negara. Ini adalah stesen sambungan ke KL Sentral untuk LRT laluan Kelana Jaya, KTM, ERL dan KL Monorail. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Museum Negara. This is a connecting station to KL Sentral for LRT Kelana Jaya line, KTM, ERL and KL Monorail line. Exit to the right door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens and disabled persons. Stesen berikutnya, Manulife Selatan. Next station, Manulife Selatan.
You are now approaching Manulife Selatan. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Pavilion Pusat Bandar Damansara. Next station, Pavilion Pusat Bandar Damansara. Anda akan tiba di Pavilion Pusat Bandar Damansara. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Pavilion Pusat Bandar Damansara. Exit to the left door.
approaching Filio Damansara. Exit to the right door. Stesen berikutnya, TTDI. Next station, TTDI. Tiba di TTDI. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching TTDI. Exit to the left door.